Salam sejahtera. Nama saya Eng Jah. Saya akan membentangkan dapatan kajian saya yang bertajuk kepenggunaan beretika dan prinsip utilitarian dalam era digital. Satu kajian kes terhadap beliau di Prisin 13, Putrajaya. Kajian ini meneliti bagaimana falsafah etika mempengaruhi keputusan pembelian kita dalam dunia yang serba pantas ini. Putrajaya dipilih sebagai lokasi kerana populasinya yang celik digital Pendedahan berterusan kepada idagan di sini menimbulkan dilema etika baharu seperti budaya fashion pantas dan sokongan tidak sengaja terhadap eksploitasi buruh serta kesan alam sekitar. Masalah utama dikaji adalah kewujudan jurang sikap tingkah laku yang ketara. Ramai belia sedar tentang isu eksploitasi dan alam sekitar namun masih terperangkap dengan pembelian fashion pantas akibat tarikan harga murah dan tekanan trend media sosial. Kajian ini digariskan dengan tiga objektif utama. Pertama, menilai tahap kefahaman falsafah etika belia. Kedua, menganalisis faktor yang melebarkan jurang tingkah laku ini. Dan ketiga, menilai hubungan antara penakulan moral dengan amalan sebenar serta mencadangkan solusi. Sebelum pergi lebih jauh, kita perlu memahami beberapa definisi. Kepenggunaan beretika merujuk kepada pembelian yang dibuat dengan sedar berasaskan nilai moral. Manakala utilitarianisme adalah prinsip etika yang mementingkan tindakan yang membawa manfaat terbesar kepada jumlah orang yang paling ramai. Tambahan pula, jurang sikap tingkah laku merujuk kepada ketidakkonsistenan antara apa yang dipercayai dengan apa yang sebenar dilakukan. Tajam ini menggunakan tiga kerangka falsafah. Utilitarianisme digunakan untuk melihat adakah beliau mementingkan hasil seperti kelestarian alam. Deontologi digunakan untuk menilai kepatuhan mereka kepada kewajipan moral walaupun produk murah. Manakala, etika kebajikan melihat kepada pembentukan sifat kesederhanaan dalam diri mereka. Bagi metodologi kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif sepenuhnya melalui tinjauan keratan rentas. Lokasi kajian adalah di Precinct 13 Putrajaya. Melibatkan 90 orang responden beliau berumur 18 hingga 35 tahun. Kami menggunakan instrumen soal selidik dalam talian melalui Google Form yang diedarkan menerusi media sosial. Data yang diperoleh kemudiannya dianalisis secara deskriptif dan tematik untuk menjawab objektif kajian. Bagi profil responden di bahagian A, seramai 90 orang belia di Presiden 13 telah terlibat. Profil ini menarik kerana 23.3% daripada mereka adalah pengguna tegar media sosial yang meluangkan masa lebih 9 jam sehari. Ini menjadikan mereka kumpulan sasaran yang sangat relevan untuk mengkaji pengaruh digital terhadap etika. Bagi mencapai objektif satu, kita melihat data bahagian B. Dapatan menunjukkan responden mempunyai niat moral yang baik, majoriti bersetuju mereka mempertimbangkan kesan tindakan kepada masyarakat namun mereka lemah dalam istilah teknikal. Ramai yang tidak memahami perbezaan antara deontologi dengan konsekuensialisme. Ini bermakna boleh bertindak mengikut naluri moral, bukan teori akademik. Analisis bahagian C membuktikan bahawa pemikiran etika responden sebenarnya berjelaru dan tidak konsisten. Pertama, berlaku pertepungan nilai pada soalan lima di mana jumlah responden yang mementingkan kepuasan peribadi adalah sama banyak dengan mereka yang menolaknya. Kedua, sikap pragmatik menguasai TV apabila kumpulan terbesar tidak bersetuju bahawa menyokong jenama yang mengeksploitasi pekerja adalah salah. Pada soalan empat, ketiga, wujud sikap lepas tangan pada soalan lapan, majoriti memilih neutral melainkan mereka meletakkan tanggungjawab etika sepenuhnya ke bahu syarikat dan bukan diri sendiri dalam bahagian G, kita mengukur aplikasi kesedaran tersebut terhadap isu semasa. Kami menemui fenomena kesedaran selektif, responden sangat emosional dan bimbang tentang isu fizikal seperti kebajikan haiwan, namun menunjukkan apabila mereka sangat tidak membimbang tentang isu digital seperti privasi data dan greenwashing. Ini menunjukkan literasi etika digital mereka masih rendah berbanding isu alam sekitar tradisional. Seterusnya beralih ke objektif kedua. Analisis bahagian D membuktikan bahawa keselesaan adalah raja. Sebanyak 31.1% responden sangat bersetuju bahawa kemudahan membeli di platform seperti Shopee mengatasi pertimbangan etika mereka. Tambahan pula, 26.7% mengakui Keputusan mereka sangat dipengaruhi oleh influencer, membuktikan algoritma media sosial memainkan peranan besar dalam mencorak tabiat pembelian. Bagi bahagian E, memberikan bukti paling nyata tentang jurang ini. Lihat soalan dua. Walaupun tahu keburukan fesyen pantas, kumpulan responden terbesar mengaku masih membelinya. Lebih menarik, hampir separuh responden mengaku rasa bersalah selepas membeli. Ini mengesahkan wujudnya konflik dalaman. Mereka tahu ia salah tetapi mereka tetap melakukannya. Sebab jurang bahagian E ada dalam bahagian H, soalan satu. Dua penghalang utama ialah ekonomi dan sosial, 43.3% menyatakan produk beretika terlalu mahal, manakala 42.2% menyatakan tekanan rakan sebaya. Ini menunjukkan idealisme moral beliau sering tewas apabila berhadapan dengan kekangan harga atau takut ketinggalan tren. Bagaimana pula dengan tindakan? Bahagian F mendedahkan fenomena etika performatif. Beliau sangat aktif berkongsi info boykot di media sosial tetapi apabila melibatkan usaha fizikal seperti menyemak jejak karbon, angkanya rendah. Ini menunjukkan amalan mereka lebih tertumpu kepada imej digital. Bahagian I menguji mereka dengan situasi sebenar. Dalam situasi tidak mendesak, sinaro satu, ramai memilih jalan bermoral. Namun dalam sinaro tiga, kecemasan pengecas telefon, pragmatisme mengambil alih. 35.6% memilih untuk membeli produk murah serta-merta, ini membuktikan moral belia boleh dikompromi apabila berhadapan dengan keperluan mendesak. Seterusnya, kita beralih ke analisis kualitatif bahagian J. Untuk soalan satu, responden mendefinisikan etika bukan hanya sebagai pembelian tetapi satu tanggungjawab moral yang menyeluruh meliputi niat baik, kesederhanaan dan kejujuran. Bagi soalan dua, majoriti bersetuju bahawa beliau memikul tanggungjawab besar. Mereka dilihat sebagai ejen perubahan yang patut menggunakan kuasa beli mereka untuk mendesak pasaran ke arah kebaikan. Bagi soalan tiga, responden mencadang kerajaan memperketat undang-undang terhadap ikan palsu dan memberi insentif cukai kepada syarikat hijau agar harga lebih murah. Untuk soalan empat, universiti disarankan beralih daripada teori kepada praktikal. Contohnya, mewujudkan kampus zero waste. Akhir sekali, soalan lima mendedahkan bahawa motivasi utama mereka adalah gabungan antara ingin menyelamatkan bumi dan penjimat wang. Ini membuktikan etika dan ekonomi boleh bergerak seiring. Akhir sekali, Apakah jalan penyelesaiannya? Data bahagian H soalan 2 menunjukkan 50% responden menyatakan kunci utama ialah harga produk peretika mesti mampu milik. Selain itu, mereka memerlukan sokongan norma sosial rakan sebaya. Ini adalah isyarat jelas kepada kerajaan dan industri untuk menjadikan etika lebih accessible. kita masuk ke bab 6 iaitu kesimpulan. Rumusan bagi objektif 1 menunjukkan belia Malaysia mengamalkan apa yang dipanggil kesedaran etika selektif. Mereka sangat prihatin terhadap isu yang boleh dilihat secara mata kasar seperti pencemaran alam dan kebajikan haiwan. Namun, penguasaan mereka terhadap falsafah formal agak lemah. Ini membuktikan bahawa moral belia hari ini lebih didorong oleh naluri dan apa yang mereka nampak berbanding pemahaman teori etika yang mendalam. Bagi objektif dua, Gajah merumuskan wujudnya jurang kritikal antara sikap dan tingkah laku. Mengapa? Kerana desakan ekonomi dan pengaruh digital, harga barang beretika yang mahal, kemudahan membeli di hujung jari dan takut ketinggalan trend memaksa belia mengetepikan prinsip mereka. Akhirnya mereka mengamalkan sikap pelepasan moral demi memenuhi tuntutan gaya hidup moden manakala untuk objektif tiga, amalan mampan boleh didapati bersifat performatif. Mereka sangat laju berkongsi di isu di media sosial tetapi kurang melakukan tindakan praktikal. Peribadi seperti menyemak jejak karbon, kesimpulannya untuk mengubah kesedaran ini menjadi tindakan konsisten, kita memerlukan ekosistem yang kondusif iaitu produk yang lebih murah dan sokongan positif daripada rakan sebaik. Untuk masa hadapan, kajian menjadangkan tiga perkara. Pertama, gunakan kaedah temu bual mendalam untuk fahami emosi berlil. Kedua, kajian bagaimana algoritma media sosial memanipulasi pengguna. Dan ketiga, buat perbandingan antara belia bandar dan luar bandar untuk merangka polisi yang lebih adil. Sebagai penutup, kajian ini menegaskan bahawa minyak muni sahaja tidak cukup untuk melawan arus fesyen pantas tanpa sokongan sistem. Kita perlu sinergi holistik kerajaan, industri dan universiti mesti bekerjasama. Harapan kami dapatan ini menjadi titik tolak untuk melahirkan generasi pengguna bertindak yang bukan sahaja memacu ekonomi, malah menjadi pelindung kelestarian global. Sekian terima kasih.